peringkat kuarter cup plate pada esok hari. Tahniah diucapkan. Dan terus sudah pun masuk ke padang. Kevin Cheno menentang Kevin Pasimas. Sepak mula pengadil perlawanan Cik Fidaus. Ah, sedikit liar pas tersebut, namun backward kata pengadil, terus saja dimainkan. Ada tipu whistle, knock on. Skram bagi pasukan Pasir Mas ketika ini. Terus saja dikeluarkan, cari center, larian sudah pun dilakukan. Ah, dua orang perlu diambil untuk menjatuhkan center pasukan. Tanah Pasir Mas ketika ini. Skram untuk pasukan Cheno ketika ini. Terus dikeluarkan, cari Izani. Nombor 11 ini. Terus saja kepada Hambali. Baik set up dua player, stand off juga center pasukan Cheno. Kembali mencari forward pasukan. Bola shot yang dicari. Baik sekali loop yang dilakukan. Hampir mengelirukan pihak lawan. Larian keluar terus saja. Offload kembali ke dalam. Dilebarkan semula. Mencari. Oh, sepakan ke belakang daripada Hambali. Baik sekali Hayunan. Terus saja berjaya mendapatkan semula untuk try pertama perlawanan ini. Baik sekali movement daripada Hambali, try pertama. Tidak orang tayang, saya pakai ke belakang terus dikejar Hambali sendiri. Laju pemain ini sebenarnya. Bijak mengesan ruang kosong di belakang garisan pertahanan Pasir Mas. Conversion juga akan diambil oleh Hambali. Mudah saja dua lagi mata tambahan buat pasukan Cheno. Semas ketika ini dengan penguasaan bola. Ada tipu whistle daripada pengadil perlawanan. Ah,
Kali ini larian daripada winger pasukan. Laju sekali pemain ini. Berjasi 11. Terus saja 5 lagi tambah mata akan berjaya diperoleh pasukan Cenor. Try kedua pelawaran dia daripada winger pasukan jersi 11. Dua juga lagi mata tambahan berjaya diperoleh sepakan mudah daripada pemain menjaringkan try tersebut. Baiklah, untuk makluman saudara penonton-penonton dan juga pengunjung-pengunjung, ketika ini berlangsungnya pertemuan di antara tim KW Cenor bertemu dengan tim KW Pasir Mas. Dan selepas ini, selepas pertemuan yang game yang ada ini, akan diadakan pertemuan di antara tim KW Ampangan dan juga KW Wakaf Temesu. Selepas pada game ini, pertemuan di antara tim KW Ampangan akan bertemu dengan tim KW Wakaf Temesu. Jadi kita mengharapkan persediaan dan juga komitmen daripada tim yang saya sebutkan tadi, itu tim KW Ampangan. Lagi try ketiga untuk pasukan KW Cenor di awal babak separuh masa yang kedua, menerusi pemain jersi 14 Muhammad Izani. Dan juga dua mata tambahan daripada Izani sendiri. 21-0 ketika ini. Kita lihat larian solo je. Mudah menewaskan pertahanan pasukan. KV Pasir Mas terus underpost try. 7 mata berjaya diperoleh daripada Muhammad Izani. Mendahului dengan selesa saya kira KV Cenor buat ketika ini.
Dan selepas ini pertarungan kelima bagi round 16 di antara pasukan KV Ambangan menentang pasukan KV Wakaf Tembusu. Sama-sama kita nantikan selepas ini. Terus ada kesilapan knock on dan juga second player yang ingin mengambil bola itu berada dalam kotak offside. Terus penalti buat pasukan Chenor ketika ini. Ah, hentakan baik sekali. Berjaya geng Rao lebih kurang 10 meter. Sedikit saja lagi memasuki try zone kawasan Tanah Mas. Pasir Mas maafkan saya. Ah, terus ada tiupan whistle saya kira daripada pengadil. Apakah kesalahan yang dikesan daripada pengadil perlawanan? Saya kira offside sebentar tadi. Dan juga high tackle di ujung sana. Apakah pilihan yang akan diambil oleh pemain Kevin Chenor ketika ini? 5 meter saja lagi. Ah, terus saja. Ada beberapa bola silangan dan terus saja tidak berjaya menghasilkan try. Sudah pun terkeluar daripada kawasan try zone. Hentakannya cuba dilakukan oleh pasukan Kevin Chenor. Sudah pun melepasi kawasan try zone. Sayang sekali tidak berjaya untuk menambahkan mata mereka. Terus clearance kick 22 meter drop out kick. Jauh ke belakang kali ini. Hanya bersedia saja pasukan KV Pasir Mas. Set up one line defending. Penguasaan kembali kepada KV Chenor ketika ini. Ah, baik sekali, terus saja mencari winger pasukan. Kemas tangkapan beliau. Larian cuba dilakukan, masuk ke dalam sudah. Mencari extra support ke dalam. Siapa lagi kalau bukan jersey 14 Muhammad Izani. Mudah kali ini bermain antara 1-2 saja bersama winger pasukannya. Bijak kembali masuk larian ke dalam untuk mencari sokongan. Dan terus easy try to under post daripada Muhammad Izani. Try keempat untuk perlawanan ini, yang kedua bagi Muhammad Izani. Mudah saja, dua lagi mata tambahan buat Muhammad Izani. 28-0 ketika ini. Baik, bersedia untuk game seterusnya, itu tim KV Ampangan dan juga tim KV Wakaf Tembusu. Silakan mengambil kedudukan di posisi yang sepatutnya untuk kita teruskan game. Lagi try kali daripada winger pasukan yang baru saja masuk. Jersey 21 itu mudah saja menghasilkan try kelima bagi pasukannya. Ah, conversion bernasib baik kali ini. Terkena palang sebelum masuk. Lagi 7 mata. Tahniah diucapkan buat pasukan KV Chenor. Memenangi perlawanan round 16 ini. 5 try berbalas kosong. 35-0. Kedudukan akhir. Selepas ini, KV Ampangan berjersi hitam serba merah kuning.